suci daripada syirik, kerana Allah menamakan syirik ini najis. Innamal musyrikina najasun fala taqrabu al-masjidal haram ba'da amihim hadha. Sesungguhnya orang musyrikin itu najis, dan mereka jangan sekali-kali menghampiri Masjidil Haram selepas tahun berbulan. Innamal khamru wal maisiru wal ansar wal azlam rijsun min amali syaitan. Arak, judi, tenun nasib dan berhala adalah najis, kotor daripada amalan syaitan. Inilah Islam mengajar kita membedakan di antara yang bersih dan yang kotor. Bermula daripada pembersihan akidah sampai kepada kehidupan. Selepas turunnya ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, berikutnya selepas itu turun ayat ya ayyuhal muzammil, berikut selepas itu ayat ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Wahai orang yang berselimut, yakni Rasulullah, yang masih gentar setelah wahyu diturunkan kepadanya, Allah memerintahkan di dalam ayat ini, kum, bangun wahai orang yang berselimut, yakni Rasulullah, berilah peringatan. Ayat ini menjadikan Rasulullah SAW Rasul yang menerima perintah, memberi peringatan kepada manusia. Dan perintah itu tidak lain dan tidak bukan, pertamanya wa rabbaka fakabbir, dan Tuhanmu perbesarkan, wa thiyabaka fatahhir, dan pakaian kamu, tempat tinggal kamu, tempat sujud kamu, rumah tangga kamu bersihkan. Jadi apabila Ashabul Kahfi menyuruh saudara yang pergi cari makan, mencari makan, dia mengatakan, pergilah kamu mencari makanan yang bersih, azkar wa'ana, yakni makanan yang bersih, makanan yang halal. Inilah dia tamadun Islam. Maka kita mengucapkan terima kasih kepada mereka yang menjaga kebersihan. Alhamdulillah, masjid kita kelihatan bersih, perlu dijaga. Dan orang-orang yang menjaga ini adalah orang-orang yang memakmurkan masjid, termasuk yang membersihkan masjid. Mereka adalah Allah, mereka adalah orang-orang yang Allah kasih kerana tugas mereka memakmurkan masjid. Sebab itu menjaga kebersihan bukan suatu perkara kecil. Dia adalah suatu perbezaan kehidupan, sama ada dia Islam atau bukan Islam. Memang orang Islam hari ini ke belakang di dalam hal kebersihan, sehingga orang-orang bukan Islam mengutamakan kebersihan. Bandar mereka, tempat tinggal mereka, tandas mereka, lokal mereka bersih. Sebaliknya orang Islam kadang-kadang tidak mengutamakan. Oleh kerana itu kita menyeru supaya janganlah Islam tidak dijadikan amalan itu. Islam diambil oleh orang bukan Islam, dan orang Islam tidak mengambil Islam. Sebab itu kalau tidak silap saya ada Syekh Muhammad Abdul menyebutkan, aku pergi ke barat, aku bertemu Islam tanpa orang Islam, dan aku pergi ke timur, aku bertemu orang Islam tanpa Islam. Tanggung jawab kebersihan istilah menjadi
sebahagian daripada kehidupan. Dan Allah menyebutkan perkara itu dalam dua bahasa. Pertama, Allah menyebutkan tentang taubat. Yang kedua, Allah menyebutkan tentang bersih. Inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah kasih kepada orang yang bertaubat, yakni yang memohon kepada Allah supaya mengampunkan dosa. Dia tak semayang, dia minta ampun. Dia tak dengar kakak ibu bapa, dia minta ampun. Dia malas, dia minta ampun. Dia reka daripada agama, dia minta ampun. Kali ini semua perkara yang berdosa. Jadi meminta ampun dalam bahasanya taubat kepada Allah, maka ini Allah kasih bagi orang yang melakukan taubat, meminta ampun. Salah satu tanggungjawab seseorang ialah menyegerakan minta ampun. Menyegerakan minta ampun bila dibuat kesalahan dan meminta ampun. Ini salah satu daripada perkara yang mesti disegerakan. Yang kedua, Allah kasih kepada orang yang mensucikan diri, al-mutatahhirin, yakni orang yang mempunyai wudu, orang yang sentiasa bersih, orang yang di dalam keadaan berwudu dan bersih dan buang lepas, yakni menjaga wudu ini adalah daripada amalan orang-orang yang soleh, orang-orang. Kemudian saudara-saudara sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang sangat bersih, bahkan orang yang cantik, yang menjaga tertibnya. Dia ada menyimpan sikap gamut, ya, gamutnya tidak busuk masak. Dia sentiasa memotong kukunya bersih, ya. Dan dia pun ada sifat penggaru belakang, ya. Ada penggaru. Itu hebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ini tak ada penggaru sampai susah. Kalau kata pergi dekat dia, kalau dekat dia. Tapi Rasulullah ada penggaru. Cantik itu kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah mengatakan inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan dia suka kepada kecantikan. Jadi insya-Allah malam ini kita mengambil satu pelajaran yang mustahil. Yang kita nak mencari perbezaan kehidupan dengan orang yang bukan. Orang bukan Islam tak ngerti bagaimana nak menyucikan najis. Dia pakai sental gitu. Tak tahu, kalau dia masuk-masuk pun tak tahu berbau, dia tak ngerti pasal itu. Dan orang Islam tak ngerti, orang bukan Islam tak ngerti makanan yang bersih. Binatang tercekik pun dia hentam juga, bangkai pun dia hentam juga, hijab mengkarut pun dia hentam juga, makan juga. Dia tak ada konsep bersih, ya. Dan dia memang tidak bersih kerana dia syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka saya mengucapkan terima kasih. Ambillah ingatan pada malam ini, malam besar, masuk malam yang ke-11 kita berpuasa dan terbuka pintu taubat pada malam ini dengan seluas-luasnya. Dan ingatlah saudara-saudari sekalian, Allah mengasihi orang-orang yang meminta taubat kepada dia. Ustaz nak menyeru dan menyarankan agar kita mengingati amanah yang diberikan oleh Allah kepada kita dan ibu bapa kita supaya kita menjadi seorang pelajar. Dan kerana itu kita mengambil bulan dengan pelajaran dan beriman sebagai seorang hamba yang taat kepada dia. Jazakumullah khairan jazaa. Wassalamualaikum